ada Enduro itu. Enduro itu dah masuk strike. Kalau tengok aku setting apa Enduro itu dah mula masuk strike. Lepas tu ada cerita baru kat sini. Enduro ni pakai blok RXZ. Ni custom, tak tahu custom apa ni. Okey, carburetor RXZ pun dah in. Yang paling pelik ni lah blok RXZ masuk kat sini. Sedangkan kat sini saya 14 je nut. So tadi motor ada burp. Ni nak cari masalah dia kenapa. Ustaz Pro boleh selesai tak? So, yang penting motor ni dah masuk strike. Ini dah cabut. Diki tak boleh buka. Sengit. Ada. Ni. Masuk watt dulu baru dapat. Ini jarum. Ini jarum custom ni. Bukan jarum ramai. Bukan jarum ramai. Dia pakai benda ketua. Rembek macam. Mana test pen tu? So, Apik tolong slowkan sikit radio. Radio tu kan aku masuk copyright kan. Aduh. Tekan mata bawah. Mana test pen? Tu. Aku punya nak cari test pen tak berjumpa. So sekarang ni kita orang tak tahu berapa Mainjet dia, tak ada tulis, memang tak ada size. So kita check pilot tu. Ada lampu siut. Aduh, keluar pula. Dah tak nampak. So dia punya pilot size 25. Pilot dia 25. Sekarang ni minyak ni kita tak tahu berapa size dia. Tulisan pun tak ada. Kau sebut apa? Kau ada bentuk kau tak ada. Bengkalan hulu betong. So aku lupa nak cakap motor ni dah pakai blok RXZ kan. Okey, lepas tu dia ada pakai ni. OKO bahan tu. So OKO ni boleh dikatakan sama lah macam GeForce. Result memang aku cakap dia sama je. Ketahanan lidah tu je lah kurang sikit. Dia jenis berjelik. So kalau kau nak kau boleh beli kat aku. Aku jual dengan harga 200. Tapi pre-order kita test top speed. Belum hujan. So inilah motornya. Kalau kau nak tengok, kalau kau boleh tengok ni motor dia. So hari ni kita test top speed. Pasang Enduro tu dah settle, plug dah ngam, carburetor pun dah cun. Plug cun-cun lah cakap untuk ride tengah hari pun dah okey. Lepas tu tak ada apalah. So that's all. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe.